Dek. Dek, abang, di sini tak boleh parking. Tolong alih tempat lain. Eh, awak tu pagak je. Eh, saya baru je parking sini tau. Kereta Alphard depan ni. Dah berapa lama dah parking. Tak, awak tak ada sound dia pun. Eh, awak janganlah nak beza-bezakan. Saya dah bagi tahu orang depan. Kejap lagi dia alih. Awak tu saya suruh awak parking. Saya tak nak. Parking tempat lain. Tak nak. Pergi. Tak nak. Adik, tolong alih kereta. Nanti pakcik kena marah. Tak nak. Tolonglah adik pergi parking tempat lain, sayang. Tak nak. Alah, please. Adik, please. Pergi parking tempat lain. Tolonglah adik, nanti pakcik kena marah lagi. Saya tak nak alih-alihkan keretaku ini. Tolong. Keretaku besar. Suami aku yang beli. Tak nak. Eh, tak kira kereta kau besar ke, kecil ke, pergi alih tempat lain. Eh, pakcik, sekarang ni saya ada handphone. Handphone saya harganya RM1,800. Saya ada kamera. Saya nak rakam kelakuan pakcik yang menghalau saya keluar daripada sini. Eh, saya tak salah. Saya tak salah. Awak nak rakam-rakam lah. Ah, saya rakam. Saya rakam. Rakamlah. Kalau nak rakam, pakcik make up dulu. Tunggu pakcik make up, baru rakam pakcik. Upload dekat YouTube, ramai orang tengok. Pakcik boleh famous sekali lagi. Oh, pakcik menyanyi eh. Pakcik menyanyi eh. Nyanyilah kalau boleh. Siapa bilang aku tak ada kamera? Aku ada kamera, suamiku beli. Aku rakam pakcik. Pakcik jangan marah. Pakcik jangan marah, aku rakam. Tanpa pakcik-pakcik dah takut. Alibaba. Pakcik-pakcik dah cuan. Alalala. Kali ini saya rakam, lepas tu saya sama. Alalala tok. Alalala tok. Jangan saman. Takutlah tu. Alalala dik. Alalala dik. Jangan saman. Baru merah muka. Okey, lagu lain lah pakcik. Nyanyi. Awak rakam ni? Saya rakam. Okay, awak tak nak lagu tadi? Tak nak, lagu lain. Sejujurnya tak bisa. Tak bisa. Tanpa ada kamu. Kamu gila. Kamulah yang gila. Oh, cakap kita gila pula. Oh, dah pandai menyanyi dah orang tua ni eh. Nah, ambil kamera ni. Okey, saya rakam awak. Saya rakam pakcik awak. Pula rakam saya. Saya rakam awak ni. Pakcik rakam saya. Okey. Nyanyi. Okey. Everybody's looking for the something. Until the man's all complete. Oh, ambil kembang kempis hidung. When you found that special thing, you're flying without wing. I'm flying without wing. Adik. So impossible. Hey. Oh, menyanyi pula. Tapi dah lagu tu dah sedap. Okey, sebenarnya pakcik boleh menyanyi. Tapi vokal pakcik kena betulkan lah. Oh, ya. Pakcik kena betul apa semua. Hey, apa pula aku guru vokal kau? Kau sini. Ambil bagi balik handphone aku. Nak ambil. Wah, aku rakam lelaki dayus. Awak cakap saya apa? Lelaki dayus. Lagi sekali awak cakap saya pukul awak. Aduh. Awak jangan cakap pasal saya. Awak jangan sabar saya. Saya bukan bodoh. Hey, dialog saya. Oh, dialog awak eh? Dialog saya tu. Oh, sorry. Saya bukan bodoh. Leia ke tak bodoh? Tengok macam bodoh je. Hey, awak cakap saya bodoh? Memanglah. Itu dulu tau. Tapi sekarang? Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Hey. Dulu dicepak, sekarang aku diterajang. Hey. Dulu. Si dia sangkut. Dahlah, dek. Abang dah minta alihkan kereta baik-baik. Adik tak nak alihkan kereta. Apa pun abang nak pesan. Siti Nurhaliza pun pernah nyanyi lagu ni. Apa lagu dia? Budi bahasa budaya kita.